Sehingga kini berapa banyak kes sporadik yang dikesan di negara ini? Dan soalan kedua, ada tak kes COVID-19 yang dikesan berpunca daripada penggunaan pengangkutan awam, contohnya LRT, bas dan kapal terbang? Terima kasih. Terima kasih atas soalan tersebut. Setakat ini kita ada 65,697 kes yang telah dikesan di negara kita sejak kes itu gelombang pertama bermula pada 25 Januari. Dan kita lihat yang kes sporadik setakat ini ialah 23,480 kes, iaitu bersamaan dengan 35.7%. Berarti lebih kurang 65% ada kita dapat kaitkan dengan kluster-kluster yang tertentu. Jadi ada juga kes yang sporadik yang kita kesan pada awal, lepas tu kita kenal kluster tersebut. Jadi kita boleh kaitkan dengan kluster-kluster tersebut. Dan ini menunjukkan virus tersebut dah sudah ada dalam komuniti kita, iaitu kita kes sporadik dah bertambah. Jadi inilah kita bimbangkan. Jadi untuk kita bagaimana kita nak gunakan kaedah kesihatan awam untuk membendung jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Inilah sebab kita sekarang ni kita ada SOP untuk elakkan diri kita daripada dijangkiti. Jadi kita harap rakyat Malaysia patuh kepada SOP, dan kalau tak ada urusan penting, duduk di rumah. Kalau ada urusan penting, pastikan kita pakai pelitup muka, kita amalkan penjarakan iaitu sekurang-kurangnya 1 meter dan kerap mencuci tangan. Dan kalau kita lihat juga soalan kedua, iaitu berpunca daripada jangkitan berpunca daripada pengangkutan awam. Di gelombang ketiga kita tak ada kluster yang menyebabkan ataupun disebabkan oleh pengangkutan. Tetapi gelombang kedua saya masih ingat lagi, contohnya kluster Melbourne ada jangkitan dalam pengangkutan kapal terbang dan sebagainya. Kemungkinan jangkitan tu akan berlaku, tetapi apa yang kita kena laksanakan ialah pastikan kita patuh kepada SOP, iaitu apabila kita berada di tempat yang sesak dan juga tempat yang sempit. Ini yang penting, jangkitan akan berlaku kalau di tempat yang sesak dan tempat yang sempit kalau kita tak ambil langkah-langkah pencegahan. Ini dah ada amatlah penting untuk kita mengambil langkah-langkah pencegahan untuk kita elakkan diri kita dan keluarga kita daripada jangkitan.